So now kita ada macam one demo dekat dia macam art punya gallery lah, macam-macam art ada kat sini. So ni kita tengah set up untuk kita punya smartboard lah, nak buat demo dekat bilik meeting ni. So ni pun ada macam art cool lah. Dan ini, office ni dekat area Avenue K lah. So dekat sini entrance nak masuk mall Avenue K. Lama tak pergi Avenue K. Zaman-zaman sekolah je lah pergi Avenue K. So now kita nak pergi balik kereta, kena lalu balik dia punya mall lah. So kita tengok, lama tak tengok Avenue K mall. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Bersama saya hari ni, Arif. So hari ni kita ada satu kabel HDMI 10 meter. Kita nak pergi deliver dekat customer lah. Tempat dia dekat Shah Alam. So tak apa melengahkan masa lagi, jom kita pergi ke Shah Alam. Okey, barang saya dah bagi dekat kita punya customer. So sekarang kita balik ke office. Let's go. So today kita tengah buat installation lah kat satu tempat customer kita dekat Cyberjaya. So kita baru hantar about 4 smartboard, and sebelum ni dia pernah pakai dah dalam 3 smartboard. So kita tengah buat semua balik meeting room lah. So ni contoh satu bilik dia, kita tengah pakai 86 inch punya Javiya smartboard lah. So ni bilik dia belum siap lagi, tapi dia pakai smartboard dulu, nanti akan ada partition semua. Okay, so let's go see all the other rooms. Okay, belah ni dulu kita pernah pasang juga. Ni tempat dia buat macam town hall dia lah. So tengok ni macam tempat open dia buat untuk town hall dia. So kat dalam bilik ni ada satu juga smartboard. Ni satu bilik meeting lah. So ni 75 inch ni. Okay, so ni one more meeting room. Meeting room kita pakai 75 inch lah atas stand. So ni pun pakai kita punya Javiya smartboard lah. So this one comes with the built-in camera. So kita boleh buat all the video conferencing lah gunakan the smartboard ini. Alright.
ke warehouse lah. Kita nak ambil satu Smartboard Newline, kita nak bawa balik ke office. So let's go. So sekarang saya dah sampai dekat kita punya warehouse. So kita nak ambil kita punya Smartboard lah, Newline. Okay, jom. Nak dah, semua tak nak jawab. Because when we quote, there's two prices, one for dealer,